kat mana sekarang ni? Kita dekat Green Vanish. Greenish. Green Vanish. Greenish Hotel. Okay. Kita ada dan pasar malam ni dibuka pada hari Rabu dan juga pada hari Sabtu. Ya. Datang satu set ni. Saya taklah selalu sangat datang pasar malam. Tapi pasar malam dekat sini lebih kurang je macam dekat pasar malam di tempat lain. Sikit sekali. Okay, settle pergi pasar malam, balik hotel, makan, tidur. Esok kita start program jalan-jalan kita. Yeah. Selamat pagi. Destinasi pertama hari ini tak jauh daripada Pekan Kuah, iaitu Dataran Lang. Baik selesai meluangkan masa di Dataran Lang, kami nak makan nasi dagang dengan pemandangan yang sangat cantik, iaitu di nasi dagang Pak Malau. Memang ada menu nasi dagang saja kat sini. Boleh pilih sama ada nak lauk ikan, ayam, daging atau gulai ayam. Ayam? Ada ayam? Ayam satu. Ada ikan, ayam, daging dan gulai saja. Ayam. Ambil satu lagi. Ayam goreng ni ada. Ada yang ni. Dan Asyak makan je. Dia duduk tanya nak apa. Sudah saya ambil. Kat sini boleh pilih sama ada nak makan atas kerusi ataupun nak duduk dekat bawah wakaf. Okey, pinggang kalau makan sila. Boleh je. Minuman kalau nak boleh ambil sendiri dekat sini. Kalau nak air bancuh pun boleh order dekat tepi tu. Nampak teh air. teh air tak apa tu, selana tu lawa tu. Macam mana rasa dia? Tak. Like. Sedap. Sedap. Kuah dia pekat.
satu, ayam satu, Ayam satu, ayam ikan satu, ikan. PI satu, sirap satu. Dah. Lah. 27. Kalau jual dengan ke 23, kita tak nak dengan ke 23. Terima kasih. Terima kasih. Kita ambil ya. InsyaAllah ada rezeki kita akan datang lagi makan kat sini. Sedap. Mu? Tak jauh dari kedai Pak Malang terletaknya makam Mahsuri. Untuk seorang dewasa, bayaran tiketnya adalah RM10. Okey. Jom. Kahwin dah ni. Kahwin dah tu. Inilah makam Allahyarham Mahsuri. Sebagai orang Islam, luangkan sedikit masa untuk sedekahkan Al-Fatihah. Ni sejuknya dalam ni. Ini tidur lena ni. Dikatakan Telaga Mahsuri mempunyai khasiat yang mampu memulihkan penyakit kulit. Dikatakan juga Mahsuri juga menggunakan telaga ni. Percaya atau tidak, terpulang kepada anda. Menganjak sampai ke dinding sebelah. Perbuatan laku musnah ni sebenarnya sangat-sangat menyakitkan mata saya. Dulu disebut orang Langga, kemudian Langgu atau Langgura. Hanya akhir-akhir ini dipanggil Pulau Langkawi. Okey, setakat itu sahaja episod pertama. Jangan lupa tonton episod kedua dalam video seterusnya. Bye-bye. Oh ya, jangan lupa subscribe ya.